Baik, terima kasih Mirza. Salam sejahtera dan salam hormat. Penduduk lawas, khususnya mereka yang meraihkan sambutan perayaan Tahun Baru Cina, dinasihatkan supaya mematuhi prosedur operasi standard SOP Tahun Baru Cina yang telah ditetapkan. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awan Tengah Ali Hassan berkata SOP itu wajib dipatuhi oleh semua masyarakat bukan sahaja di musim perayaan namun di mana jua berada. Jelasnya, ia penting bagi menjaga kesejahteraan bersama dalam mengekang penularan wabak COVID-19. Beliau menyatakan demikian selepas lawatan kerja ke Lawas. Dalam sesi lawatan itu, Dato' Amar Awang Tengah turut mengumumkan bahawa kerajaan negeri setuju menambah peruntukan sebanyak 50 juta untuk mikrokredit. Peruntukan itu untuk membantu para peniaga kecil dan sederhana yang terkesan dengan pandemik COVID-19. Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Sarawak menyambut baik suntikan dana daripada kerajaan negeri mahupun kerajaan persekutuan dalam membantu meringankan beban penggiat industri pelancongan. Menterinya Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata tidak dinafikan industri pelancongan terjejas teruk ketika pandemik COVID-19 yang melanda negara. Jelasnya langkah kerajaan dalam memberi pelbagai bantuan kepada yang terlibat dalam industri ini akan membolehkan mereka bertahan. Sebagai contoh, sektor perhotelan digunakan oleh kerajaan negeri sebagai pusat kuarantin dan ia dapat menyelamatkan ramai pekerja. Now you can see, hotel-hotel star ini, occupancy rate dia 80%. 80%, I was shocked myself. Some of them better than before COVID. So sekurang-kurangnya hanya akan dapat membantu sebahagian daripada mereka yang dalam industri. Beliau ditemui media selepas merasmikan program Belia Prihatin 2021 di Petrajaya, Kuching. Selain inisiatif Skim Pembiayaan Pelancongan PTF, kementerian itu juga bekerjasama dengan Lembaga Pelancongan Sarawak dalam pelbagai program serta pakej pelancongan untuk meningkatkan penyertaan pelancongan domestik. Mengenai cadangan agar percutian domestik antara Semenanjung ke Sabah dan Sarawak dibenarkan dengan pematuhan SOP yang ketat, Dato' Abdul Karim berkata ia tidak sesuai dengan situasi semasa. Dalam program tersebut, sebanyak 12 pertubuhan kebajikan yang terdiri daripada rumah anak-anak yatim, belia dan kanak-kanak istimewa, fakir miskin dan pusat pemulihan serta 8 buah sekolah berasrama menerima sumbangan dengan nilai keseluruhan RM200,000 untuk meringankan beban mereka. Baik, sementara itu, Menteri Muda Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Dato' Sebastian Ting Chiu Yu memaklumkan kementerian itu menyediakan aplikasi digital Malaysia Rumah Keduaku dan insentif RM5,000 untuk naik taraf laman web. Jelasnya, ia sebahagian daripada usaha bagi membantu penggiat industri pelancongan mendepani ketidaktentuan ekonomi akibat pandemik COVID-19. Penggiat industri yang berminat boleh berhubung dengan seksyen digital di kementeriannya. Beliau ditemui pemberita selepas rakaman ucapan bersempena Tahun Baru Cina di studio RTM Miri. Mengulas prosedur operasi standard SOP Tahun Baru Cina, Dato' Sebastian berkata masyarakat harus akur dengan SOP yang ditetapkan. This will not be possible for many of them. So I believe they will call by Zoom lah, yeah. They will go by handphone to wish, yeah, happy reunion dinner lah, and sharing of that evening, that the good feeling of that evening. But unfortunately, physically cannot. Dalam program tersebut, Dato' Sebastian turut menyerahkan sumbangan berupa pelitup separuh muka dan buah mandarin kepada kakitangan Miri FM. I would like to take this opportunity to wish all our Chinese friends who are celebrating Chinese New Year a very happy, peaceful, successful, and then hopefully we pray for prosperity for the year 2021 and beyond. Wish you all the very best. Baik, saudara, sekian dahulu perkembangan berita wilayah dari Sarawak. Kita bersama Miza di Angkasa Puri. Silakan, Miza.